위해서 날 반겨준 단한 사람. 다시 하루를 시작해 너의 예쁜 미소 떠올려. 난 누구보다 행복해 너만 내 곁에 있으면. 저 오늘이 I promise you 내 모든 걸 너에게 줄게. 이스 비디오 membuka kulit durian, membuka ini buah ada durian. Ada apa? Ikut cek dia punya alur tuh. Oh, ikut alur dia. Ya, tapi ada yang macam. Oh, punya cepat leh. Very good, very nice. Oh, ini durian apa nih namanya? Apa ni? Tembaga. Oh, ini dia pembuka durian ya. Okay. Ini Datuk, macam mana Datuk? Okey Datuk? Okay. Pagi ni okey. Satu-satu Datuk yang dah makan durian. Okey, itu macam mana leh? Oh, itu pun ikut. Pandai dia membila. Tegak, ikut urat dia. Punya cepat. Oh yo, very fast. Oh. Very fast. Ini apa nama durian dah? Apa ni? Durian tembaga. Durian musangking, bilang durian. Si pendek. Ah, mana musangking begini? Ada yang paling kecil kah? Ini. Ini. Ini makan durian pagi ni. Eh pagi yo makan durian. Sarapan, sarapan. Nani. Di tempat kami dia tu tempat muka bu. Muka ku. Nice. Nice. Dia mencari bau tadi. Sudah dia makan sudah. Dia ambil punya di luar. Mana lah dia tahu kau punya. Sampai ya.